Uh, saya juga mewakili daripada MP Perikatan Nasional dan juga Wanita Perikatan Nasional. Uh, saya sangat setuju apa yang disebut tentang uh, gadget. Gadget ni iaitu handphone nak senang. Saya masih saya adalah sebagai bekas seorang guru yang berkhidmat lebih 30 tahun dan juga saya pernah menjadi guru disiplin. Bermakna saya sangat tahu apa yang berlaku di bawah sana. Saya juga mempunyai kawan-kawan yang masih lagi berhikmat. Bila saya tanya apa yang jadi, mereka kata, pertama saya nak sebut. Mereka kata, sekarang kami sudah tak ada semangat nak mendidik. Saya ketujuh, kenapa jadi macam tu? Mereka kata, mereka hanya boleh mengajar untuk pelajar dapat A. Mereka tak boleh mendidik, menegur, apalagi merotan. Memberikan pengajaran. Kami hanya boleh pastikan anak-anak untuk dapat A je. Lain daripada itu, tak boleh. Mereka sangat kecewa. Ini hati jiwa seorang pendidik. Yang kedua, saya bila tanya, saya tanya lagi macam mana, mereka menyebutkan suasana hari ini pelajar-pelajar sudah malas nak belajar. Mereka ada handphone yang berbagai perkara ada dalam tu menjadi penghiburan mereka dan berbagai pula konten ada yang menyebabkan mereka dah bosan belajar sebab itu berapa ramai anak-anak kita selepas SPM tak nak belajar tak nak meneruskan pengajaran kita buat postmortem tak kementerian pendidikan buat tak postmortem apakah punca sekarang kita bila saya tanya sendiri pada kawan-kawan dia kata ramai budak-budak sudah malas nak belajar kita tak boleh tegur di dalam kelas sama ada dia nak tidur ke nak buat apa kami tak ada kuasa dan ibu bapa mengambil kesempatan ini. Saya setuju dengan pendidikan tadi daripada ibu bapa. Ibu bapa jangan lupa. Bila mereka, meng, kita kata sebutkan, membela anak-anak mereka. Bila ditegur, dimarah. Sebenarnya guru-guru pun tidak akan ambil cakna kepada anak-anak mereka. Itu kesannya. Saya juga menerima satu surat. Ini baru lagi. Saya terus nak bacakan. Surat ini daripada guru-guru di kawasan saya. Wakil lah ni. Ya, disebutkan cadangan pindaan peraturan berkaitan kuasa disiplin guru di sekolah. Saya ingin menarik perhatian YB terhadap satu isu penting yang semakin meresahkan warga pendidik. Khususnya berkaitan kuasa guru dalam mendisiplinkan murid di sekolah. Sebagai seorang guru yang telah berhikmat dalam bidang disiplin selama hampir 30 tahun termasuk 8 tahun sebagai ketua warden asrama saya telah menyaksikan sendiri perubahan sikap murid dan cabaran besar yang dihadapi oleh guru dalam menegakkan disiplin peraturan semasa yang menghadkan kuasa guru termasuk larangan membawa rotan atau penggunaan hukuman berhemah telah menjejaskan keberkesanan pembentukan sasiah murid. Saya percaya bahawa hukuman berhemas seperti rotan jika dilaksanakan dengan penuh hikmah dan kasih sayang masih relevan dan selari dengan prinsip pendidikan Islam. Guru disiplin yang berpengalaman dan beretika wajar diberikan kuasa yang lebih luas untuk mendidik bukan sekadar menasihati. Ini yang berlaku ya. Nasihat je tak boleh rotan. Suara majoriti pendidik dan ibu bapa menyokong pendekatan yang lebih tegas dalam mendidik murid. Namun suara ini sering tenggelam dalam tekanan minoriti yang lebih lantang. Sehubungan itu, saya memohon jasa baik YB untuk mempertimbangkan membawa isu ini ke parlimen. Hari ini kita buat PC. Peraturan sekolah, ini pertama, pertama dia mohon kepada Kementerian Pendidikan. Peraturan berkaitan disiplin guru. Khususnya surat pekeliling itisas bilangan 7 seruk 2003 dikaji semula dan dipindah. Seperti yang kita lihat bahawa tadi dibacakan oleh Kementerian Pendidikan. Baca surat pekelilingannya sudah bertahun-tahun. Adakah dikaji semula? Kekesanannya? Jadi disebut di sini suruh pindah. Yang kedua. Kuasa disiplin guru diperluas secara rasmi kepada guru disiplin yang dilantik, bukan terhad kepada guru besar sahaja atau pengetua sahaja. Pendekatan disiplin berasaskan nilai Islam dan budaya tempatan diberi tempat dalam dasar pendidikan negara. Saya yakin dengan sokongan semua YB dan wakil rakyat lain yang prihatin terhadap masa depan pendidikan anak bangsa, perubahan ini perlu direalisasikan demi kebahagiaan bersama. Saya nak sebutkan kekecewaan hati pendidik kita. Dengan peraturan-peraturan yang diarahkan. Jadi kita lihat tadi saya sudah nak menyentuh juga bagaimana rasa disebut tadi bukan saya saja melihat. Soalan saya tidak sebenarnya menjawab dijawab oleh menteri pendidikan. Saya sendiri merasakan dia bangkitkan semua surat pekeliling surat pekeliling surat pekeliling. Kita nak tanya sejauh manakah mereka mengkaji semula surat pekeliling dan arahan-arahan itu untuk lebih berkesan. Kedua bila saya bangkitkan tentang kurikulum. Juga tadi disebut supaya dirombak, dilihat kembali. Mungkin kita lihat kurikulum zaman kita dulu sekolah. Memanglah mungkin sesuai sekarang kita lihat zaman anak-anak kita dengan situasi yang berbeza, cabaran yang berbeza, berbagai situasi yang berbeza ini perlu dilihat semula supaya kita dapat membangunkan jiwa insan manusia. Kita dengar baru ini sampai 50 kali tikaman yang yang kita lihat berlaku kepada pembunuhan di Damansara. 50 makna tak ada langsung kemanusiaannya. Jadi saya mengharapkan supaya kurikulum ni dirombak semula, dilihat semula walaupun disebut sudah ada 26 20, sampai tahun 27. Kalau dah ada. Pernah tak melihat bahawa apa yang telah dilakukan itu berkesan? Pendidikan Islam kita lihat sangat terhas. Saya juga dapat lagi daripada kawan dia mohon supaya pendidikan pelajaran sukatan pendidikan Islam diperluaskan. Bukan sekadar nak target untuk dapat A semata-mata. Jadi saya menyeru, saya mengingatkan kepada kementerian. Bukan saja kementerian pendidikan, tetapi kita faham tadi yang disebut juga kementerian komunikasi. Melihat semula betapa bahayanya kita membiarkan anak-anak kita terus bersama dengan handphone sepanjang masa kerana otak mereka akan dikuasai oleh konten yang ada yang tidak diurus dengan sepatutnya. Yang membahayakan ganas seks dan sebagainya. Ya? Jadi saya mengharapkan suara kami ini didengar bukan habis begitu sahaja. Okey, terima kasih.